kita ada chef, dua chef. Chef masak apa? Chef masak butter chicken. Butter chicken. Okay, kita tengok nanti ya. Cekas apa? Memang buyung. Mi kuah yang butter, kicau. Yeay. Soal lagi chef kita, Tia. Tia masak apa, Tia? Masak daging malbi sama ikan bakok. Daging malbi ya, ni bahan dia. Dia dah sediakan daging malbi dia. Kita tengok set lagi. Yeay. Dia punya daging malbi sapi ya? Yes. Malbi sapi ni Palembang ya? Seperti rendang kita lah. Saya masak apa? Saya masak lemak. Masak lemak ayam je. Okay. Dengan membakar ikan dia, saya akan mandikan dia dengan pelantar. Dia warna. Okay. Masak kat rumah. Ada beli juga. Ini Tia. Tia, Icha, Mak Iti. Sana tambahan-tambahan.